Dan sementara itu di Kuantan, seorang wanita nyaris terkena tembakan dalam satu cubaan samun di Jalan Haji Ahmad. Kejadian berlaku pada 4 pagi tadi. Ketika itu, seorang ahli perniagaan, Ruzilawati Basri, 35 tahun, baru saja keluar dari rumahnya di Taman Mirama memandu bersendirian kenderaan pelbagai guna MPV. Menurut Ketua Polis Daerah Kuantan, ACP Muhammad Jasmani Yusof, mangsa kemudian memberhentikan kenderaannya di hadapan sebuah restoran di Jalan Haji Ahmad selepas mengisi minyak di sebuah stesen. Mangsa yang juga ibu tunggal, 4 anak kemudian didatangi sebuah kereta berwarna biru gelap dan seorang lelaki kemudian keluar dari kenderaan itu. Lelaki yang memegang sepucuk pistol itu bertindak mengetuk cermin kereta mangsa dan mengarahkannya keluar dari keretanya. Tindakan mangsa memecut kenderaannya menyebabkan suspek melepaskan tembakan ke arahnya. Jadi hasil siasatan pihak forensik, kita mendapati kesan tembakan telah dilepaskan daripada jarak dekat daripada cermin bagi pemandu Toyota MPV ini, dan tidak mengenai masa, cuma mungkinnya masa-masa ni nak melarikan diri dilepaskan tembakan lah. Dan peluru menembusi bagai cermin tetapi cuma rentak 1000 kerana kereta ini menggunakan tinted glass, dan terkena bahagian sebelah kiri penumpang, iaitu bahagian windscreen, bahagian besi windscreen tu, dan kita dapat peluru ini lah. Dan peluru ini kita juga hantar ke pihak penjataan untuk menentukan, atau kimia untuk menentukan dia punya jenis senjata yang digunakan. Berikutan kejadian itu, mangsa mengalami luka kecil di bahagian mata kanan dipercayai akibat sepihan kaca, dan dia mendapatkan rawatan sebagai pesakit luar di Hospital Tengku Ampuan Afzan, Kuantan. Polis masih menjalankan siasatan kes itu mengikut Seksyen 3 Akta Senjata Api. Polis tidak menolak kemungkinan kejadian itu bermotifkan samun.